Seorang pekerja sebuah pasaraya didakwa di Mahkamah Majistret atas tuduhan membunuh seorang kanak-kanak lelaki berusia 2 tahun pada minggu lalu. Tertuduh Muhammad Nur Abdul Manap, 31 tahun, mengangguk faham ketika pertuduhan dibacakan di hadapan Majistret Wahida Zainal Abidin. Namun tiada pengakuan direkodkan daripada bapa kepada empat anak itu kerana kes bunuh di bawah bidang kuasa Mahkamah Tinggi. Mahkamah menetapkan 20 Januari tahun depan untuk sebutan semula kes bagi mendapatkan laporan kimia dan forensik. Telefon baharu percuma untuk semua. Pilih mana satu anda suka tanpa perlu kelulusan atau pendahuluan. Padankan dengan pelan pasca bayar tanpa had terbaik kami.